poster ini menunjukkan kajian yang bertujuan mengetahui tahap kefahaman kapitalisme dalam kalangan masyarakat kita. Sistem kapitalisme merupakan sistem ekonomi dan sosial yang dibina semata-mata untuk mengaut keuntungan maksimum. Kajian ini dijalankan dengan menggunakan borang soal selidik kepada 70 orang pelajar. Dapatan kajian ini menunjukkan hanya 40% pelajar memastikan diri mengetahui maksud kapitalisme dan kebanyakan dari buku ilmiah. Responden mempunyai kesedaran tinggi terhadap sistem kapitalisme akan mewujudkan jurang kekayaan yang besar antara yang kaya dan miskin. Beberapa cadangan telah dikemukakan kepada pelajar tertentu agar sistem kapitalisme ini boleh dijalankan dengan betul dan efektif. Okay, seterusnya ialah pengenalan. Untuk pengenalan, kita akan menghuraikan tentang definisi kapitalisme. Okay. Kapitalisme ialah suatu sistem ekonomi dan sosial yang cenderung ke arah pengumpulan kekayaan oleh individu tanpa gangguan kerajaan dan bermatlamatkan keuntungan. Okay, mari kita mengetahui tentang lebih lanjut latar belakang kapitalisme. Kapitalisme bermula di Eropah pada kurun ke-13 dan menjadi dominan di Barat semenjak tamatnya era feudalisme. Fahaman kapitalisme menjadi dominan dan disebarkan ke seluruh dunia menerusi aktiviti penerokaan dan penjajahan oleh kuasa-kuasa Barat pada ketika itu. Okey, sekarang mari kita tengok impak umum kapitalisme. Pertama, impaknya ia akan menjadikan kaum buruh diperlakukan dan dieksploitasikan sama seperti seorang hamba.
setuju bahawa tahap pendapatan dipengaruhi. Seterusnya, seramai 10 orang berpendapat bahawa kecekapan ekonomi adalah impak daripada kapitalisme, iaitu 4.3% daripada semua responden. Sekarang kita masuk pada kesimpulan. Okay. Pertama, pada zaman awal moden, pengenalan sistem kapitalisme telah membawa perkembangan ekonomi dunia dan melahirkan revolusi perindustrian di Eropah. Yang kedua, aktiviti ekonomi ini selaras dengan dasar kapitalisme. Seterusnya, negara-negara yang sedang membangun diberi ruang yang besar untuk menjana usaha ke arah pendominasian ekonomi dan politik-politik besar dalam sistem ekonomi kapitalisme. Hal ini kerana kerajaan tidak campur tangan dalam mekanisme pasaran bebas yang terlibat individu dan masyarakat. Selain itu, kebangkitan kapitalisme akan memberi impak yang besar terhadap sosioekonomi dunia menjelang abad ke-21.